بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا Maha Berkuasa. Bersempena malam pertengahan bulan Syaban yang penuh kemuliaan ini, kami hamba-hambamu menadah dan merapat tangan kepadamu juga, agar dikau selamatkanlah, rahmatilah, berkatilah bangsa yang bertuah ini. Wahai Tuhan yang Maha Penyayang lagi Maha Mengasihani, pada malam yang penuh syahdu ini, kami ramai-ramai merintih dan merayu agar dikau lindungilah perjuangan Parti UMNO yang berkeramat lagi berjasa kepada tanah air yang tercinta ini. Bersama-sama dengan sahabat-sahabat kami dari seluruh komponen Barisan Nasional, demi memakmurkan Malaysia bahtera merdeka ini. Sesungguhnya ya Allah, Tuhan yang Maha Pencipta dan Maha Tahu, di manalah lagi kami akan berbudi, berbakti dan berkorban kalau bukan kepada bangsa Melayu bumi putera serta tanah tumpah kami sendiri. Maka duhai yang Maha Perkasa, dikau kurniakanlah keinsafan kepada kami, seluruh ahli-ahli Parti UMNO, supaya sentiasa beringat-ingat, jika kami lalai dalam medan perjuangan ini, andai kami alfa terhadap tanggungjawab dan amanah yang digalas atas nama bangsa dan negara, pastinya satu hari nanti segalanya akan musnah, semuanya pasti rosak binasa dan setiapnya tidak berguna lagi. Ketika itu kelak, segala kesal tidak bererti, tangisan air mata darah sekalipun tak mungkin mampu menjadi galang ganti. Hancur lumatlah jiwa dan nurani, seraya tamatlah riwayat Melayu sejati. Nobat dan nafiri pun sudah tidak berbunyi lagi. Kerana itulah kami bimbang, wahai Tuhan, kami bimbang jika itu semua berlaku, dan di mana kami nak membawa diri, kemana pula perginya hati, di manalah jua hilangnya rasa. Alangkah berhiba-hiba, sedih dan menyayat rasa di sanubari, apabila Melayu menjadi yatim dan piatu, mengemis, melarat, merempat, harta terbangsat di tanah sendiri. Kepada siapalah akan umat Melayu ingin berteduh, mengadu dan bermanja? Lantaran itu, janganlah sampai hendaknya bangsa yang gemilang ini tersungkur rebah, umpamanya melukut di tepi gantang mengharap ihsan dari orang. Dari itu juga, ya Tuhan Maha Pencipta, seandainya dikau tidak memberi perlindungan dan merahmati dengan pertolonganmu terhadap perjuangan UMNO ini, agar kami dapat menentang para petualang serta pedurjana bangsa dan negara demi membela untuk nasib bangsa ini. Justru itu, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, biarpun burung-burung berhenti bersiulan, sekalipun bumi kontang tidak menghijau lagi, hatta alam sekeliling jadi membisu, kami akan terus memohon
serta mengadu kepada ihsan-Mu. Barang dijauhkanlah, Ya Allah. Barang dijauhkan, Ya Allah, nasib buruk dan petaka itu daripada menimpa umat Melayu ini. Kesihanilah kami, Ya Allah. Kesihanilah UMNO. Kesihanilah bangsaku. Lindung-lindungkanlah warisan mulia di kau payung. Payungilah umat Melayu dan UMNO ini. Demi bangsa, demi perjuangan UMNO dan demi kesatuan ummah, satukanlah juga hati-hati kami dalam setia walak dan ketaatan. Kerana kami bersumpah dan berjanji, Ya Allah, pada malam yang penuh barakah ini, bahasanya dengan keredaan-Mu, kami bertekad. Bertekad untuk terus berjuang jiwa dan raga. Bermati-matian demi bangsa Melayu, agama Islam dan nusanya. Walaupun nyawa kami ditukar ganti. Akhirul doa, datangkanlah bahagia, hindarkanlah derita. Sesungguhnya tiada lagi sebaik-baik pengharapan melainkan segala urusan kami dipersembah dan diperserahkan kembali kepada-Mu jua. Kabulkanlah, Ya Allah. Kabulkanlah, Ya Allah. Perkenankanlah doa kami, Ya Allah. Amin. Allahumma amin.